Isu ajaran sesat, Kerajaan Pahang sentiasa melaksana pemantauan bagi mengesan sebarang ajaran tersebut di negeri berkenaan. Langkah itu bagi memastikan isu tersebut dapat dibendung dengan baik demi kesucian akidah dan pegangan umat Islam. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail meminta rakyat Pahang berwaspada dan berpegang teguh pada kebenaran serta nilai-nilai bersandarkan kepada manhaj ahli sunnah wal jamaah yang diamalkan selama ini. Kerajaan negeri menjunjung titah Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang mengingatkan umat Islam di negeri itu menghindari apa juga bentuk ajaran salah atau sesat dengan berpegang teguh kepada akidah ahli sunnah wal jamaah. Sebagai masyarakat mempunyai pendidikan agama, tidak boleh membiarkan diri terperangkap dalam jaringan ajaran sesat dengan merujuk kepada ahli agama bertauliah.